Sekarang perlawanan akhir, final match under 18. Dalam perlawanan ni Zareef dah ketinggalan 1-2. So tadi bola Isa sangkut net, mata sekarang 15-0. So Isa pukul kuat, mata sekarang 15 sama. Serve Zareef, nanti bola Isa memang masuk. Zareef hantar. Satu tolakan jauh juru kiri gelanggang, mata sekarang 30-15. Masuk. Isa punya bola drop. Tapi keluar bola tolakan Zareef. Mata sekarang 30 sama. Selamat for serve. Masuk. Malah laju ke penjuru kanan gelanggang tadi, tak dapat ditangkap oleh Isa. Mata sekarang 40-30. Serve. Out sedikit. Dan Zareef hold serve untuk game ini, membawa mata kepada 2 sama. Out return Isa. Mata sekarang 0-15. Masuk servis Isa, dihantar ke backhand Isa. Zareef drop, Isa mengaju ke depan. Zareef mengangkat ke belakang. Jauh di sana lari. Lob Isa out, memberi mata kemenangan kepada Zareef. 0-30. Zareef, 15-30. 2 sama. Mata sekarang 15-30. Masuk servis Isa. Dilambung ke belakang oleh Zareef. Out bola down the line Isa. Mata sekarang 15-40. 15-40. Masuk servis Isa, di return di tengah oleh Zareef. Isa menghantar ke baseline, dihantam oleh Zareef. Dihantam lagi oleh Zareef. Tapi bola tu out. Bawa kepada mata 30-40. Out bola tu. Masuk second save Isa. Lambung ke belakang oleh Zareef. Isa menghantar, Zareef mengangkat balik. Masuk ke baseline. Zareef masuk ke depan. Satu libasan yang terus masuk ke net, membawa kepada mata deuce. Masuk first serve Isa, dia hantar ke baseline. Jauh Isa hantar Zareef. Jauh tadi hantaran Isa, susah Zareef nak return. Tertolak kuat, memberi mata advantage kepada Isa. Masuk servis Isa, dapat dihantar ke backhand oleh Zareef. Isa cuba drop tapi bola tak sampai dan bawa kepada mata deuce semula. Masuk servis Isa, Zareef hantar ke tengah. Zareef hantar ke tepi, tekan oleh Isa, di-drop oleh Zareef. Di-drop balik oleh Isa tapi ke baseline. Ditolak ke belakang oleh Zareef. Isa drop ke hadapan. Zareef spin ke sisi. Isa berjaya buat satu tolakan laju ke tepi gelanggang. Susah untuk di-volley. Mata sekarang advantage Isa. Masuk sebuah Isa. Sekarang ke tengah oleh Zareef. Sangkut tolakan lemah Isa, membawa kepada mata deuce yang ketiga. Masuk
visa dihantar ke belakang, ke baseline, nolak balik ke tepi, ke backhand visa. Visa lock ke belakang, Zareef libas ke backhand, tapi saya dapat meritern. Tapi bola terkeluar tolakkan Zareef tadi. Memberi mata advantage semula kepada Isa. Masuk servis Isa, Zareef hantar ke tengah. Isa tolak tapi out pula. Membawa kepada mata deuce yang keempat. Masuk servis Isa, ditolak ke tengah oleh Zareef. Tolak ke tengah oleh Isa, Zareef hantar ke backhand. Belakang, okey, bola half court. Peluang untuk Zareef. Okey, satu tolakan backhand yang sukar dikembalikan oleh Isa. Dan buat pertama kalinya memberi mata advantage kepada Zareef. Sangkut. First serve, sangkut. Now second serve. Masuk second serve. Dia return ke backhand dia oleh Zareef. Ini Zareef pancung bola tu ke backhand. Tapi Isa melibas baik. Oh, satu return rendah daripada Isa memberi mata break kepada Zareef. Zareef sekarang ni mendahului 3-2. Dalam game ke-6, Zareef dah leading 3-2. Zareef servis. Sekarang mata 15-0. Masuk servis Zareef. Oh, Zareef cuba merejam tapi bola sangkut ke net. Mata sekarang 15 sama. Masuk servis Zareef. Oh, tak dapat di return oleh Isa. Serve to the body. Mata 30-15. Masuk servis Zareef. Masuk bali. Oh, di lock oleh ni Isa. Dan di overhead cantik oleh Zareef. Mata sekarang 40-15. Masuk servis Zareef. Lambung ke belakang oleh Isa tapi out. Dan memberi mata kepenangan kepada Zareef. Untuk mendahului dengan mata 4-2. Okay, Isa akan serve. Isa ketinggalan 2-4. Masuk servis Isa. Dia hantar ke baseline. Oh, bola baseline. Susah untuk ditolak. Mata sekarang 0-15. Out. Out. Servis dia. Oh, second serve. Masuk. Oh, out juga. Dua kali. Double fault. Mata 0-30. Eh, masuk servis Isa. Tolak ke belakang oleh Zareef. Backhand lambung oleh Isa. Di spin tinggi ke backhand Isa. Tapi Isa ambil back forehand. Zareef hantar lagi bola tinggi ke belakang. Isa melibas. Zareef melawan. Oh, tapi bola dia out. Mata sekarang 15-30. Masuk servis Isa. Pancung tapi bola half court. Zareef berjaya menghayun ke tepi keluar gelanggang. Bawa mata 15-40. Zareef tolak di hadapan. Oh, tapi bola terlalu lemah. Mata sekarang 30-40. Masuk servis Isa. Dihantar ke backhand oleh Zareef. Zareef melibas ke hujung tapi dapat dilambung oleh Isa. Tapi bola tu keluar dan memberi mata kemenangan kepada Zareef. Mata sekarang 2-5 dengan Zareef mendahului 5-2. Okey, Zareef akan serve for the championship. Kalau Zareef hold this serve, maka dia akan menjuarai kejohanan single under 18 Sabah Junior Leg2. Oh, satu tolakan sengit. Beri mata 15-0. Oh, satu bola servis underarm di lob ke belakang oleh Zareef. Oh, satu tolakan Isa yang rendah sangkut ke net. Mata sekarang 30-0. Oh, masuk. Ditolak ke depan oleh Zareef. Satu tolakan Isa yang agak jauh. Terkeluar sedikit. Mata sekarang 40-0 ni match point sudah. Championship point. Okey, Zareef akan serve.
on the championship point. Okay, masuk, dia masuk ke depan untuk volley dan dia lebihkan volley. Dilob oleh Isa. Oh, dia angkat ke belakang. Ha, tapi bola keluar. Mawa mata 40-15. Dia masuk. Bola tinggi ke belakang, dia hantar balik lambung ke belakang. Oh aduh, satu Isa punya bola terkena frame. Bola sangkutan dia meri mata kemenangan kepada Zareef dengan mata 6-2 oleh kedua-dua pemain yang menunjukkan perlawanan yang hebat. Okey, Isa bagi underarm serve tapi dia dapat kejar. Wow. Isa berjaya mengejar dan menghantar bola di gua gelanggang. Mata sekarang 15-0. Okay. Mula dihantar ke behind Zareef. Hantar lagi ke behind Zareef. Oh, dia nak hantar bola silam tapi bola tu melanggar net. Membawa mata 15 sama. Masuk servis Isa. Dia hantar ke tengah oleh Zareef. Isa menghantar ke forehand Zareef. Zareef spin tapi bola tu kuat. Mata sekarang 30-15. Zareef menghantar ke backhand Isa. Isa menghantar ke backhand Zareef. Zareef hantar jauh ke forehand, dapat dikejar oleh Isa. Zareef hantar balik ke backhand Isa tapi bola gantung. Okey, sekarang peluang Zareef. Oi, masih hidup lagi. Oi. Okey, satu serangan bertubi-tubi oleh Zareef. Bawa kepada mata 30 sama. Bola, bola Isra. Bola goes to into the water. Back there. Kita tengok. Final. Final. Oh. Final push to main. Ah, tu tolakan kuat oleh Zareef. Bola laju yang tak dapat di return oleh Isa. Mata sekarang 30-40. Oi. Cuba nak tolak kuat. Mata bawa pada mata Deuce 40 sama. Foul first. Okay, masuk second service, dihantar ke belakang oleh Zareef tapi kuat bola tu. Kesilapan menolak bola tu, tak masuk spin, tertekan, memberi mata advantage kepada Isa. Out. Foul first. Masuk servis Isa. Dia hantar ke tengah oleh Zareef. Dia hantar ke tengah oleh Isa. Dia hantar ke backhand oleh Zareef. Dia hantar ke tengah oleh Isa. Oh, dia tolak kuat oleh Zareef tapi masih boleh diambil oleh Isa. Dia hantar balik ke tengah oleh Zareef. Isa cuba merejam tapi sangkut, membawa kepada mata Deuce semula. Sangkut first. Masuk second serve Isa. Dia hantar ke belakang oleh Zareef. Isa hantar ke behind Zareef. Zareef hantar ke behind Isa. Isa pancung tapi pancungannya agak lemah. Sangkut ke net dan memberi mata advantage kepada Zareef. Out first serve. Wrong court. Masuk second serve Isa. Dia hantar ke tengah oleh Zareef. Tolak kuat oleh Isa tapi bola tak masuk. Agak tinggi bola dia, memberi mata break point kepada Zareef. Mata sekarang 7-2. Okay, sekarang baru Zareef akan serve for the championship point. For the championship. Dia masuk bola Zareef.
Nanti overhead dan tak sukar di return oleh Isah. Mata 15-0. Satu underarm serve dengan Zareef tapi sangkut. Second serve. Okay, masuk second serve Zareef. Zareef hantar play out. Bola dia cuba hantar ke penjuru kanan. Mata sekarang 15 sama. Okay, masuk sebagai Zareef. Tapi bola dia lemah. Boli yang sukar dan menyebabkan memaksa lawan menghantar bola out. Beri mata dari 30-15. Out for serve. Masuk. Pasal dari Boli. Di lob tapi dapat tahan oleh Zareef. Bola tu kat depan. Dikejar oleh Isah. Oi, tapi Isah berjaya menghantar bola tu. Menyilang cross ke tepi. Sukar untuk dicapai. Mata sekarang 30 sama. Okey, masuk. Mudah untuk Boli. Isah berjaya lob. Zareef overhead. Cantik Isah bermain pertahanan. Dia punya lob tu cantik turun ke baseline. Membawa mata 30-40. Out for serve agak kuat sikit. Now second serve. Dia masuk. Dia hantar ke penjuru backhand Isah. Zareef masuk ke depan. Bola half court. Tapi bola tu dapat diselamatkan oleh Isah. Zareef overhead. Dapat ditahan oleh Isah. Dan memaksa Zareef membuat kesilapan. Membawa mata deuce untuk kedua-dua pemain. Oh, tadi mata tadi yang bila Zareef buat error memberi mata kemenangan kepada Isah. Kedudukan sekarang adalah 7-3. Isah akan serve, mata besar adalah 3-7. Out for serve Isah. Oh, double fault by Isah. Mata sekarang 0-15. So, serve. Oh, out. Bola fault. Bola second serve. Masuk second serve. Dia hantar ke belakang oleh Zareef. Habis ke penjuru kanan. Isah juga menghantar ke penjuru tapi ke forehand Zareef. Dan hantar ke line. Isah buat drop. Zareef pusing bola tu. Zareef block ke belakang. Tapi bola tu out. Oh, mata 15 sama. Masuk first Zareef dapat di return oleh Zareef. Alah, Isah ke belakang. Zareef menghantar ke forehand Isah. Isah menolak dengan cantik ke tengah. Zareef menghantar ke backhand Isah. Isah menghantar ke forehand Zareef. Zareef melibas ke backhand Isah. Zareef sekali lagi melibas ke forehand Isah. Jauh tapi dapat dikejar dengan oleh Isah. Zareef yang berundur tadi sukar untuk buat pukulan kerana tak dapat kuda-kuda. Dan Isah mendapat mata sekarang 30-15. Out, first serve. No second serve. Dia masuk. Dia hantar ke backhand Isah. Isah hantar ke forehand Zareef. Tengah Zareef hantar ke backhand balik. Isah hantar balik ke forehand Zareef. Zareef hantar ke backhand Isah. Isah pancung ke tengah. Zareef hantar ke backhand Isah. Isah pancung balik ke tengah. Satu permainan safe daripada kedua-dua pemain yang hanya menolak bola masuk. Oh, tapi tolakan Isah agak kuat dan out membawa kepada mata 30 sama. Masuk first serve Isah, dihantar ke tengah oleh Zareef. Pancung oleh Isah tapi bola tu half court. Direjam oleh Zareef ke Fahni Isah tapi Isah berjaya pukul kuat. Sebabkan Zareef miss cue. Memberi mata 40-30 kepada Isah. Masuk. Oh, cantik. Cantik sebuah sisa. Lari timing Zareef. Isah merapatkan mata sekarang ni pada 4-7. Daripada 2-6 sekarang ni 2-7 dah pada 4-7. Okey, kan Zareef akan cuba sekali lagi serve for the championship. Dia masuk. Hantar ke belakang oleh Isah. Zareef tekan laju. Satu rejaman kuat ke baseline oleh Zareef.
Beri mata 15-0. Dia masuk Sri Zareef, bola half court. Oh, satu libasan yang terus merejam ke net. Oh, pada mata 15 sama. Out for serve. Masuk tapi dapat dicapai oleh Isa. Dia hantar ke sudut yang berlainan oleh Zareef. Bawa kepada mata 30-15. Out first serve. Masuk second serve. Ah, satu pancungan lemah oleh Isa. Beri mata match point 40-15 kepada Zareef. Woi, Yusuf. Tolak. Sengit. Sengit tolakan Zareef. Mata sekarang 40-30. Second championship point for Zareef. Okay, out for serve. Okay, ada motor. Dia masuk sikit Zareef. Dia hangkar jauh. Malaysia, Zareef hantar ke tengah. Isa hantar ke tengah. Zareef menolak kuat tapi tapi lebar. Bawa kepada mata Deus. Out first serve. Masuk. Oh, out. Second serve. Beri mata advantage kepada Isa. Masuk. Out di Tenisa ke tepi, membawa kepada mata Deus semula. Next match goes 14 under, 3-3. Yang masuk dari sendiri. Hantar ke backhand Isa. Angkat ke tengah Isa, cuba melibas. Oh, satu libasan laju Zareef. Sukar untuk di timing oleh Zareef. Memberi mata advantage semula kepada Isa. Eh, masuk pasal lari. Bisa pukul laju. Arif tolak ke tengah. Out, tolakkan Isa. Mau kepada mata Deus. Out, tolakkan Isa. Memberi mata championship point yang ketiga pada Zareef. Tolak ke backhand. Bola gantung. Tolak ke forehand Isa. Isa tolak balik. Zareef pancung bola tu ke tengah. Isa pancung ke tengah. Zareef tolak forehand. Satu volley yang agak liar dan memanjangkan permainan kepada mata Deus semula. Masuk sesuai tadi. Malah half court. Malah tinggi ke tengah. Isa spin forehand. Oh, Isa cuba tolak ke penjuru kanan tapi bola sangkut net. Memberi mata advantage pada Zareef, iaitu mata championship yang keempat. Maka Zareef menamatkan permainan ini. Okay, masuk first serve. Hantar cantik oleh Isa ke baseline. Zareef pun menghantar ke baseline. Aduh, okay. Isa yang menghantar bola keluar, bola baseline keluar. Memberi mata kemenangan kepada Zareef dengan mata 8-4. Itu permainan cantik oleh kedua-dua pemain. Rakan-rakan di yang selalu main petang di Liga Sport Kinabalu. Tempat ketiga dimenangi oleh Sharbini Swaran dari Sandakan. Serta dimenangi oleh Melon Odell dari Sandakan.
Tempat kedua dimenangi oleh Isa Ueno dari Kota Kinabalu. Gambar. Johan dimenangi oleh Ruz Zareef dari Pinampa. Seterusnya adalah kategori double. Boss